Demi menuntut hak Sarawak selaras dengan Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63, Kerajaan Negeri di bawah Gabungan Parti Sarawak GPS perlu memenangi kerusi Parlimen sebanyak mungkin pada pilihan raya umum ke-15. Timbalan Premier Datuk Seri Dr. Sim Koh Hian berpendapat PRN15 kali ini adalah peluang untuk Kerajaan Sarawak menuntut semula haknya. Justru beliau menyeru agar penduduk Sibu bersatu padu dan terus menyokong GPS kerana bukan sahaja untuk kepentingan Sibu, malah untuk Sarawak secara amnya. Menang lanang, menang pada Sibu, dia senang. Kita, ya, walaupun kita, kalau kita bersatu padu, bukan untuk Sibu saja, untuk Sarawak. Betul, untuk Sarawak. So, whatever we do, on the GE15, it's not just for Sibu, it's for Sarawak, so that we can finally walk our last mile to get our MA63. Kita hak-hak Adina cakap, hak-hak Sarawak dikembalikan untuk Sarawak. Peluang yang terakhir. Tegasnya lagi, hanya dengan memberi mandat kepada GPS, hak-hak Sarawak dapat dikembalikan kepada negeri ini. Dia 2 tahun semua orang susah. Tapi sekarang juga kita juga susah lagi. Mengapa? Rusia keluar, Rusia gaduh dengan Ukraine, kita semua naik harga. Bukan di Malaysia saja. Walaupun kerajaan Ismail Sabri sudah kasih peruntukan 8 bilion, kita Premier Abang John malam tadi cakap dia akan bincang, akan terus BKSS. Dia untuk BKSS hanya Sarawak ada pendapatan macam itu. Semua orang di lain negeri tengok saja. Dia nasib baik kita ada duit sendiri. Abang John pandai cari duit, pandai lawan dengan kelompok untuk 5% sales tax. Oleh kerana kita ada duit, baru boleh kasih balik kepada semua rakyat Sarawak. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Angkat Sumpah SUPP Cawangan Dudong dan Bukit Asik pada Ahad.